Assalamualaikum, selamat sejahtera, selamat bertemu kembali dalam video saya kali ini. Ni dah nak malam. Hari ni kita ada 3 biji 390 V1, 250 V2, 390 V2. Kita adalah tujuannya hari ni. Ada juga pun masalah sikit hari ni, tapi saya tak nak cakap lagi apa masalah dia. Dekat motor lah. Nanti kalau kita dapat selesai, saya tunjuk lah macam mana kan. Ada isu sikit. Tak tahulah masalah besar ke masalah kecil je kan. Tapi ni first encounter saya dengan isu macam ni lah. Actually kali kedua lah. So nak tahu apa benda nanti, korang kena tunggulah sekarang ujung-ujung video ke macam mana kan. Kita on the way nak pergi repair benda tu setakat yang boleh. Tengok macam mana kan, kalau boleh buat sendirilah. So ni biasalah berok depan tu Abang Ucin. Dia dah lama dah tak masuk video. Dah lama dia tak enter frame. Dah lama dia tak keluar sebenarnya. Hari ni baru dia keluar. Sibuk kerja kan. Hari ni baru boleh nak keluar. So kita pun ada nak pergi rumah member juga sebab nak minta tolong, selesaikan isu ni, masalah hari ni, masalah motor ni. Tak hujan ke lah? Ada hai. So ok lah, nanti apa ni, kita jumpa lah dekat tempat yang kita nak buat ni. Rumah member sebenarnya. Kalau korang biasa tengok kat video, ada satu motor 390, ada kotak kat belakang kan. Rumah member yang tu lah, Abang Nasir. So dia mekanik, allrounder, semua boleh bikin. Tuan-tuan nak minta tolong kejap. Kebetulan lah kan. Sama-sama tu kita raya lah sekejap kan. Sebab 1, 2, 3 ok lah, tak lebih 20 orang. Settle 3 orang je. Ok, nanti kita jumpa lah dekat sana, tempat-tempat tu, tempat yang saya cakap kan tadi tu. Ok, sekarang kita jumpa balik. So ni yang problem saya cakap tadi tu. Problemnya tank cap ni tutup je ni. Bila kita masuk kunci, tak boleh buka. Dia macam dia stuck, dia macam ni, tersekat kat situ. So macam tadi tak boleh isi minyak. So solution dia, apa yang kita buat, kita buka dia punya skru yang keliling ni, buka. Lepas tu tadi boleh isi minyak lah. Lepas tu kita tutup balik. Tapi tak senang sangat lah. Walaupun kita dah buka skru ni, kena adalah cara dia tadi kan. Lepas tu sekarang ni kita tengah fikir macam mana nak kasi solve isu tu. Yang ni tak ada. Ini lah. So kita dah buka benda ni. Tapi macam dah kena agak sikit. Tapi buka agak daripada asal tu. Tadi langsung tak boleh kan. Sebab tadi kan dah bersih-bersih kan. Apa tadi dia punya hal tadi tu? Pasal apa? Dalam benda ni. Dalam ni dia dah, orang kata apa, berjelaga. Besi berjelaga. Besi hancur. Habuk besi. Kita dah godeh-godeh. Dia punya isu dia, dalam ni grease dah, nampak kering. Dia punya grease dah kering. So ini benda ni yang buat kunci tu melekat lah. Dia ketat, kita nak buka tak boleh. So dekat tempat masuk kunci kat bahagian dalam tu, banyak grease dah kering. So sekarang ni kita korek-korek tu, kasih keluar. So dah macam ni lah mak. Macam ni lah nak rupa ni ha. Mana lah tadi? Jadi hitam-hitam macam ni kan. Ni semua grease tu lah yang dah kering tu. Tak tahulah kalau buka casing ni boleh nampak terus kan. Mungkin lah kalau buka semua sekali lah. Tapi takut pula. Kan susah pula nak pasang. Sebab ni dah emergency. Nak tak nak memang kita kena baraikan lah. Kan tak balik pula roh rumah. Betul lah. Tapi mak, kena tahu juga tu kena Masih lagi menggoda. Ya. Dia kat situ lah, kat tengah-tengah tu. Tempat kunci dia tu. Kunci daripada dalam lah ni. Ni bahagian dalam ni macam ni rupa dia.
So, so kita try bersihkan dulu. Dah bersihkan dulu, lepas tu lepas kita try pasang balik lah. Rasanya okey kot. Tapi kena letak grease. Tapi kita sekarang ni tak ada. Grease tak ada. Dia dah boleh putih pun tak ada. Apa pun tak ada. So kita kena korek je sekarang ni. Haa tu nampak. Dia keluar. Ni tepi sikit. Tak nampak. Haa dia keluar macam ni, macam ni dalam tu. Haa tu. Ha, besar tu. Wow. Haa besar tu. Banyak lagi dalam tu tu. Ni tak ada bulan puasa ni. So kunci dah boleh pusing-pusing. Haa kunci dah boleh pusing-pusing. Lepas tu dia keluar sikit-sikit. Kita nak kasi bersih dulu dalam tu. So ya tak ada equipment lah. Kita pakai ni je. Jarum. Jarum apa ni? Jarum tudung ni. Haa tu. Jarum tudung bini nasi. Haa tu. Gila banyak. Panjang. Aduh guys. Oh, tapi ni sekarang dah okey dah mak ah. Dah licin dah. Dah boleh pusing-pusing. Tadi langsung tak boleh nak buka langsung tak boleh. Aku tak tahu. Kalau korang tak boleh buka tempat isi minyak ni, jangan force je untuk buka sebab kunci bengkok. Kunci boleh bengkok. Bahaya tu. Sebab apa-apa. tadi kita dah buat lah. Kunci sampai bengkok nak start engine dah tak boleh. Jumpa je ni brother Usin. Lagi bengkok. Ada dia ice sikit. Dia ice sikit dah cukup. So nasib baik tadi kita boleh straightkan balik kunci tu kan. Ni pun dapat mi goreng 2 pinggan je. Laju sikit. Aduh ai. Wes. Kita dapat lagi pendatang-pendatang. Ada lagi orang-orang datang ni. Oi, ramai pula ni. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ramai pula rescue datang ni. Tak apa lah, aku dengar bunyi exhaust tu tahu lah on the way tu. Eh, tulis nama dulu kat buku. Tembak. Mengkat daripada jauh lagi. Kau punya rock dah. Dia punya lah. Kenapa? Tak boleh buka. Tak boleh. Tapi dah okey tu, dah sepi dah. Dah sepi dah. So ni tim KLS lah. Kebetulan dia pun datang singgah. Dengan dia cucuk-cucuk ni jap. 250 200 250 200 390 390. Oh, bunyi rabak gila siang korang dah marah orang kampung. Jalan kosong. Nasi dah risau lah tadi kan. Benda berkumpul kat rumah. Benda kecil je yang datang sampai berapa biji motor. Benda benda nak settle dia besar ni je. Yang datang lah tengok lah. Alah hai. Alah. Dah licin dah. Sebab kita tak ada grease. Jadi kita temporary. Okay, minyak kita masak. Pakai minyak masak. Ush. Cukup rasa. Puh. Sedap ke? Sebelah. Oh inilah baru lu. Dah pasang balik. Okay dah clear cantik. Pasang balik. Oh, tak. Jangan tak hati pasang. Mesti aku memang tak tahu ni. Kan tak hati pasang aja Hanum. Aku tahu kat mana. Dah. Bau sedap. Keras ke apa tadi? Tadi. So ni dah last kita dah masuk balik, dah pasang balik semua. Sorry ah. Belakang bising sikit sebab ramai kan. So bising sikit ah. Sekarang buka je. Buka betul. Okey, kita dah pasang. Kita try buka balik. Alhamdulillah boleh buka dah. Ye, boleh buka. Okey, try last sekali. Habis. Dah lembik ya kunci. Dah senang. Okey, beres. Selesai masalah. So kalau korang ada problem sangkut kat sini, jumpa brother ni. Boleh tengok sinilah. Konten dalam ni kena buka ni, bersihkan dalam tu, bahagian dalam ni. Alhamdulillah. So settle. So okey, ngam ah? Ngam. Ngam. Next time. Ni kita punya kepala mekanik dia. Bukan kepala bapak, kepala mekanik dia. Next ni. Next nanti tak boleh still nanti ada projek lain. Next ada projek lain. So itu je. Ada satu projek lagi. Tank minyak sangkut. So jumpa lagi dalam video akan datang. Assalamualaikum.